Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Cikgu nak ucapkan kepada semua murid tahun 6. Jadi pada pagi ini kita akan teruskan lagi dengan sesi kelas matematik tahun 6. Jadi untuk hari ini bidang kita ialah nombor dan operasi. Tajuk kita ialah nombor dan operasi. Standard kandungan SK 1.3 nombor hingga 7 digit. Dan standard pembelajaran SP membaca, menyebut dan menulis sebarang nombor hingga 7 digit dalam perpuluhan juta yang melibatkan situasi harian. Jadi, jom kita belajar. Okey, kita tengok kepada contoh kita yang pertama. Jadi, soalan dia, tulis nombor berikut dalam perkataan. Okey, jadi apa yang kita perlu buat? Yang apa cikgu buat? Okey, cikgu kumpulkan digit itu, nombor tu 3-3 ya. Contoh di sini, kita ada belakang ya. Kita kira 1, 2, 3. Kemudian kita buat satu garisan. Okey. Di atas tu kita letak perkataan ribu. Okey. Kemudian kita sambung. 1, 2, 3. Dan kita buat satu garisan lagi. Yang kedua kita letak perkataan juta. Okey. Dan kemudian kita nampak kita dah bahagikan nombor tu kepada 3 bahagian. Okey. Yang pertama. Kemudian kita baca. Ikut. Tempat ya. Okey, yang ini yang pertama, yang kedua dan yang ketiga. Okey. Jadi kita buat sama-sama ya. Okey, jadi yang pertama, kotak yang pertama macam mana kita nak buat? Okey, jadi kita tulis perkataan 7 juta. Okey, kita ambil perkataan atas ni 7 juta. Okey, kemudian ni tengah-tengah ni sifar saja. Jadi tak ada nak sebut apa-apa. Kemudian yang hujung pun sifar. Jadi yang tinggal ialah 7 juta sahaja. Okey, boleh faham. Untuk contoh yang kedua, tulis nombor berikut dalam perkataan. Okey, kita ulang balik langkah yang sama tadi. Kita kumpulkan 3-3 ya. Jadi 1, 2, 3. Kita buat garisan pemisah. Kita letakkan perkataan, tulis perkataan ribu. Dan kita sambung. Kumpulkan 3, 1, 2, 3. Kemudian kita buat garisan yang kedua. Kita tulis perkataan juta. Okey. Kemudian kita nampak bahawa kita telah mengumpulkan kepada 3 buah kotak. Yang pertama, yang kedua dan yang ketiga. Okey. Kemudian kita boleh baca kotak demi kotak ya. Okey. Jadi kita mulakan dengan depan sekali. Okey. Jadi 6... juta, kita salin semula 6 juta, ok, selesai. Yang di tengah-tengah ni, tengah-tengah ni 32 ribu. Ok, selesai 32 ribu. Ok, yang hujung 400. Ok. Ok ya, jadi selesai. Jadi kita baca semula 6 juta. Perkataan ni sama salin saja 32,400 di hujung. Ya, soalan kita yang ketiga, contohnya. Okey, tulis nombor berikut dalam perkataan. Okey, macam biasa kita ulang balik langkah yang tadi. Okey. 1 2 3 kita buat satu garis dan atas tu kita letakkan tuliskan perkataan ribu. Dan kemudian kita buat kumpulan yang kedua, 1, 2, 3. Dan di atas tu kita letakkan perkataan juta. Okey, jadi kita dah buat 3 kumpulan. Okey, ini kumpulan yang pertama. Jadi yang kedua dan yang ketiga. Okey, jadi kita tulis, kita tuliskan ikut kotak-kotak tadi ya. Okey, jadi kotak yang pertama, 9 juta. 9 juta. Juta. Okey, yang di tengah dah habis, yang di tengah-tengah 501 dan kotak yang hujung 501,000 ya. Okey, yang di hujung 101. Okey ya, jadi ingat ya. Kita baca, kita tulis kotak demi kotak. Jadi 9,501,100
101 eh, 101 eh, okey. 101. Okey. Baik murid-murid, sekarang kita tengok contoh yang keempat. Jadi kalau tiga contoh yang tadi kita tulis daripada nombor kita tuliskan perkataan. Okey, jadi sekarang ni kita tukar. Okay, jadi sekarang ni kita tulis dalam bentuk angka. Soalan dia 1,391,420. Jadi dalam bentuk perkataan ini, cuba kamu tengok elok-elok ya. Okey, kita tengok tempat ribu dan tempat juta. Okey, tempat ribu kita buat satu garis ribu, ribu dan juta. Okey, juta. Okey, ingat tadi langkah dia. Okey, kita buat dia punya tapak dia, tapak nak tulis nombor tu di belakang ya. 1 2 3. Kemudian ribu. Kemudian kebulan yang kedua 1 2 3. Kemudian kita buat garis, kita tulis perkataan juta. Dan kemudian di depan ada satu nombor. Okey, kita tengok sebelum kata ribu ya, kita tengok di sini. Okey, jadi kat situ ada 426. Jadi bagaimana nak tulis 426? 426. Okey, selesai. Kemudian tengok pada kotak yang kedua, kita bahagi yang kedua 391. 391. Jadi 391 yang di depan sekali, yang di depan sekali 1. Okey, kita tulis semula ya. Jadi 1,391,426. Cuba kita baca semula. 1,391,426. Okey, baik. Baik, murid-murid, kita teruskan lagi dengan contoh yang kelima. Jadi tulis dalam bentuk angka. Okey, jadi perkataan dia 4,002,000. Okey. Macam pendek sikitlah ini kali ni ya. Okey, tak apa. Kita tengok pada perkataan ribu. Okey, kita buat garis kat dia ribu. Kemudian kita gariskan di tempat juta. Okey, kita buat dia punya tapak macam tadi juga. Tiga-tiga ya. Satu, dua, tiga, ribu. Okey, kemudian satu, dua, tiga, garis yang kedua, juta. Dan kemudian depan satu tempat. Okey, kemudian kita tengok pada perkataan ribu. Selepas perkataan ribu, ada tak perkataan yang lain? Tak ada. Jadi kalau tidak ada perkataan, kita letakkan angka kosong, kosong, kosong ataupun sifar ya. Okey, di antara ribu dan juta ada perkataan dua sahaja. Jadi ya, dua sifar, sifar. Okey, yang dia yang depan sekali 4. Okey, kita tulis semula 4 sifar, sifar 2 sifar, sifar, sifar. Okey, cuba kita baca 4,002,000. Okey, baik. Okey, murid-murid, kita teruskan dengan contoh kita yang keenam untuk hari ini. Soalan dia tulis dalam bentuk angka 8,600,013. Okey, macam biasa, kita tengok, kita kena pasti di mana perkataan ribu dan juta. Kita nampak perkataan ribu, kita buat satu garis. Dan perkataan juta, garis yang kedua. Kemudian di bawah ni, kita buat tapak dari tadi ya. Tiga-tiga ya. Satu, dua, tiga. Kemudian garis dan atasnya kita tulis perkataan ribu. Teruskan lagi. Satu, dua, tiga. Dan garis yang kedua, juta. Okey, dan akhir sekali depan satu tempat. Okey, kita tengok eh. Selepas perkataan ribu, ada perkataan apa? 13. Jadi, kita mulakan dari petak yang ke hujung. Dari tempat, nilai tempat yang paling rendah. 13. Jadi, 3, 1, 13. Depan ni tidak ada. Kita letakkan perkataan sifar. Kemudian, kita teruskan. 600. Ya, 600. Jadi kita buat macam mana? Sifar, sifar 6, 600 ya. Kemudian yang di depan sebelum perkataan juta ada perkataan 8. Okey, jadi kita salin semula 8 6 sifar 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 1 3. Jadi kita baca semula 8,001,013.
600,013. Okey. Akhir sekali daripada cikgu, Alhamdulillah kita telah selesai sesi kita pada hari ini. Jadi kepada yang belum subscribe, sila subscribe, like, dan jika kamu rasa video cikgu bermanfaat, sila share video ini. Okay, jadi itu sahaja daripada cikgu. Kita berjumpa, insyaAllah kita berjumpa lagi di sesi-sesi yang akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan jumpa lagi. Bye-bye.